Sekarang ni saya akan main block trade. Okey, saya pergi play dan connecting. Yep, kena connecting. Yep. Server. Jom survival. Jom survival. Oh no no, jangan pilih tu. Oh la la. Tadi macam tu lah. Saya tak keluar. Betul lah. 曾经，我也在那个美好的塔三世界里，为之倾心。现在，塔三二的手游就要上线了，兄弟，Okay, salah tekan. Dah jadi. Okay, server. Tak payah. Oh, kita pergi zombie survival. Oh, betul, oh, betul. Oh, betul. Maafkan kami. 曾经，我也在那个美好的塔森世界。
个美好的塔森世界里为之倾心。现在塔森不知道就是已经什么急了，我给。